Tan Sri Hamzah selamat disemadikan di Makam Pahlawan Masjid Negara pada Rabu dengan dihadiri sanak saudara serta sahabat andai seawal jam 10 pagi. Antara tetamu VIP yang hadir ialah Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Najib Tun Razak yang turut meluahkan rasa sedih sambil mengakui kewibawaan Allahyarham sebagai tokoh sukan ulung negara sejak zaman pemerintahan ayahandanya lagi. Berangkali kejayaan bola sepak tanah air dan juga sukan tanah air waktu Allahyarham memegang jawatan sebagai Presiden FAM dan juga Presiden OCM amat diingati dan dikenang oleh para peminat sukan dan rakyat pada keseluruhannya. Selain itu, Menteri Belia dan Sukan Dato' Ahmad Syabri Cik turut tidak menafikan sumbangan Allahyarham terutama dalam sukan bola sepak dan pelibatan dalam Majlis Olimpik Malaysia tidak dapat disangkal lagi. Tan Sri Allahyarham adalah merupakan satu contoh membina satu model kepimpinan sukan yang terbaik yang memberikan kesan yang begitu mendalam, membina infrastruktur sistem bersukan dalam negara kita yang tak boleh dilupakan. Kita masih ingat bahawa sebagaimana yang disebut oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri di zaman kegemilangan bola sepak kita, zaman Muqtada Hari, zaman Pesta Bola Merdeka adalah di zaman ketika Tan Sri memegang jawatan dan melihat bahawa sukan adalah perjuangan yang berterusan. Ternyata jasa dan bakti Tan Sri Hamzah tidak ternilai buat pembangunan sukan tanah air. Kami dari kru penerbitan Nadi Arena mengucapkan salam takziah kepada keluarga Allahyarham. Sementara itu, bagi Persatuan-Persatuan Sukan Kebangsaan, tunjuk ajar serta pertolongan Tan Sri Hamzah tidak dapat dinafikan. Bagi mereka, perjalanan sesebuah persatuan sukan di Malaysia ini banyak bermula daripada cetusan idea Allahyarham. Saya hanya kenang dan teringat dia terlalu kuat kepada bidang sukan. Bukan sahaja kepada Majlis Sukan Negara, OCM, malahan beliau dihormati di dalam dan di luar negara. Kedudukan dalam persatuan sukan yang tertinggi. Apa juga pencapaian kita hari ini, saya percaya sedikit sebanyak dimulakan oleh Allahyarham. He has held every major leadership post in sports. He was a minister for sport. He was president of the Olympic Council of Malaysia. He was our man at the International Olympic Committee and lots more in cricket and football. And he has had such an illustrious career, and his career would parallel the career of history of sports in this country. He really supported the Malaysian Gymnastics Federation, especially in developing the sports, and also for inclusion of gymnastics in the 1989 SEA Games. Seorang bekas peguam terlatih, Allahyarham menyertai kabinet menjawat pelbagai portfolio penting termasuk sebagai Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan ketika itu pada tahun 1971 hingga 1973. Juga pelbagai jawatan penting disandang hampir dua dekad adalah testimoni sumbangan besar Allahyarham kepada pembangunan sukan negara.